هدي لولا أن الله وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس خير وهادي بشرية إلى الرشد وقائد الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى الصراط العزيز الحميد المقتدر حبيبنا وشفينا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المقتدون رضي الله عمن دعا بدعوته واهتد بسنته وجاهد في الله حق جهاده إلى يوم الدين Ba'ad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang saya hormati uh, Pengurusi masjid uh, Timbalan pengurusi Imam-imam <coughs> kita Ustaz-ustaz kita Para muslimin, muslimat Adik-adik, anak-anak Yang dapat hadir bersama kita Di petang maghrib ini Untuk kita meneruskan pengajian kita dalam masalah-masalah yang berkaitan dengan empat mazhab. Yang sebelum daripada itu, Ustaz mohon maaf sikit mungkin Ustaz ini suara Ustaz tidak berapa jelas. Sebab ni Ustaz ini kurang sihat. Jadi minggu lalu ataupun pengajian kita yang sebelum ini kita telah membincangkan tentang Sesuatu yang keluar daripada kemaluan, sama ada dubur ataupun uh, kubur Imam Hanafi ini usah dia ya. Apa yang kita telah bicarakan pada pengajian kita yang telah lalu untuk kita lebih memahami dan dia mengingati dia. Imam Hanafi mengatakan angin yang keluar, angin yang keluar daripada kubul kita itu tidak membatalkan uduk Angin yang keluar daripada kubul tidak membatalkan uduk Itu Imam Hanafi. Ha? Adapun yang lain-lain itu ulama-ulama yang lain seperti Imam Syafi'i, Imam Maliki dan Imam Hambali tidak membezakan antara angin yang keluar daripada dubu ataupun kubur mereka tetap mengatakan itu membatalkan uduk cuma Imam an sahaja saja yang mengatakan angin yang keluar daripada qubul tidak membatalkan wuduk. Qubul ini artinya kemaluan depan kita. Manakala Imam Malik dia mengatakan darah, nanah, batu kerikil, ulat, tahi yang keluar melalui qubul itu tidak membatalkan wuduk. Ini Imam Malik, darah kan nanah ini batuk kerikil kah, ulat kah yang keluar daripada kubul. Kemulan depan kita tidak membatalkan wudhu. Dan dia mengatakan juga air kencing yang keluar mulai dubur. Artinya dubur ini belakang kita. Ha? Itu tidak membatalkan wudhu. Dan begitu juga air mani yang keluar tanpa kalazatan Tidak membatalkan wudhu di dalam mazhab Imam Maliki. Lubang buatan Lubang buatan itu artinya sesuatu yang ditebuk daripada badan kita. Kadang-kadang di bawah usus kita, artinya di berkaitan dengan kemaluan kita ataupun di atas usus kita. Kalau la lubang buatan itu di bawah usus kita dan kedua-dua seluruh biasa, artinya kubul dan dubur kita tertutup lalu keluar sesuatu daripada lubang buatan yang di bawah usus tadi, maka itu membatalkan wudu. Imam Syafi'i juga mengatakan demikian. Kenapa? Sebab lubang buatan yang dibawa usus itu dikira menggantikan seluruh kita yang tertutup tadi, popol dengan dubur tadi. Manakala lubang buatan yang di atas usus, apabila keluar kencingka, tahi ka, anginka, sedangkan kedua-dua seluruh kita tertutup ataupun terbuka maka itu tidak membatalkan nuduh ha? ini bagi imam malik artinya kalau ada lubang buatan di atas usus kita itu keluar kencing kah, kah, dan sebagainya angin kan dan kita punya apa nama, di bawah kita punya kemuluan ini dubur kita ataupun kubur kita sama ada terbuka ataupun tertutup ataupun salah satunya tertutup yang lain itu terbuka tetap tidak membatalkan mudik kalau di atas ha, kalau di atas kata Ustaz ini bagi pendapat Imam Malik dan Imam Malik juga mengatakan penyakit uh, besar ataunya penyakit yang sering kencing ini sekiranya berlaku kepada kita yang sering kencing ini apa kita panggil dalam bahasa kita hmm? yang sering kencing ini semasa kita semayam ataupun kebanyakan daripada kita semayang keluar sesuatu ha? tetik kencing tu keluar sesuatu daripada ni kemaluan kita ha? kubul kita maka itu tidak membatalkan wudu sebab itu merupakan sesuatu yang tidak dapat dielakkan bagi Imam Malik tetapi kalau benda itu keluar sebelum solat Artinya kita sudah ambil Kemudian tiba-tiba benda itu keluar Sebelum kita salah Maka wuduk batal ha? Huh? Boleh Imam Malik mengatakan kalaulah kita dalam sembahyang Allah Hu Akbar Tiba-tiba kita merasakan ada sesuatu keluar daripada uh, Kubul kita hmm? Ataupun dubur kita, kita. Huh? Tengah sembahyang kita Tengah sembahyang itu tidak membatalkan wudu. Artinya kalau tidak membatalkan wudu, otomatik sembahyang tidak bah, tidak batal. Teruskan sahaja. Itu bagi Imam Malik. Sebab itu merupakan penyakit dia kata yang sukar untuk kita mengelakkannya. Ha? Tapi kalau benda itu berlaku kata Ustaz sebelum kita sembahyang, maka itu batal wudu. Bagi Imam Syafi'i, air mani tidak membatalkan wudu. Sekiranya air mani keluar, wuduk kita tidak tidak batal. Sekiranya air mani itu, itu keluar tanpa kelazatan. Air mani tadi keluar tanpa kelazatan, baik bagi laki-laki ataupun bagi perempuan, itu tidak membatalkan wuduk. Sebab itu di luar kita punya kawalan. Dan lubang buatan. Macam Ustaz kata tadi, bagi Imam Malik, sama dengan Imam Syafi'i lubang buatan yang dibawa usus artinya berdekatan dengan kita punya kubur dan dubur yang tertutup dan lubang buatan itu terbuka keluar sesuatu daripada lubang buatan itu itu membatalkan wudu ha? itu membatalkan wudu maka manakala lubang buatan yang dibawa usus yang mana kedua-dua seluruh kita kubur dan dubur terbuka tadi tertutup sekarang terbuka lalu keluar sesuatu daripada lubang buatan itu itu tidak membatalkan wuduk ha? Imam Syafi'i membezakan kedua keadaan tadi yang pertama keadaan dikatakan sekiranya lubang buatan tadi di bawah usus berdekatan dengan kita pengubul dan dubur dan kubur dan dubur kita tertutup keluar sesuatu daripada lubang buatan itu itu membatalkan wudhu sebab dia menggantikan kubur dan dubur kita manakala sekiranya keluar sesuatu daripada lubang buatan tadi sedangkan kubur dan dubur kita tidak tertutup maka itu tidak membatalkan wuduk. Ha, itu bagi Imam Syafi'i bagi Imam Mahambali dia mengatakan lubang buatan tadi sama ada di atas usus kita ataupun di bawah usus Kan, sama ada kita punya dua-dua saluran itu tertutup ataupun kedua-dua susuran saluran itu terbuka. Kalaulah keluar sesuatu daripada lubang buatan tadi bagi mazhab Imam Hambali batal. Dia nak kira. Hambali dia kira bah, batal. Tapi kebaikannya mazhab Imam Hambali ini dia mengatakan orang yang sentiasa berhadas yang keluar sedikit ataupun banyak daripada kemaluan dia ataupun dubur dan kubur dia itu tidak membatalkan duduk sebab perkara itu susah untuk dielakkan dan bagi di dalam mazhab Imam Muhammad ini juga contohnya dikata kapas kita masukkan ke dalam kubur kita ataupun ke dalam dubur kita kemudian terkeluar Walaupun kapas tadi tidak basah, wuduk tetap batal. Begitu juga bila kita masukkan minyak ataupun cairan ke dalam kubul kita ataupun ke dalam dubur kita, lalu terkeluar tadi minyak ataupun cairan itu, wuduk tetap bah, batal. Ha, itu ringkasan apa yang kita belajar pada minggu yang lalu. Ha, perkara yang membatalkan wuduk. Ada apa-apa yang mau dibahaskan Sebelum kita masuk pergi bab yang baru malam ni, ada yang mau dibahaskan tak? Hmm? Ada yang mau dibahaskan? Kita berpindah kepada sesuatu yang keluar tidak melalui dua kemuluan yang biasa. Artinya tidak melalui dubur dan kubur seperti darah, nanak ataupun darah yang bercampur dengan nanah. Bisa membatalkan wudu dengan syarat bagi dalam pendapat Imam Hanafi ia mengalir ke tempat wajib yang disucikan iaitu di luar badan kita. Artinya apabila darah ataupun nanah ialah nanah kita ini kadang-kadang di apa nama ni Contohnya ada bisul di tangan kita, kadang-kadang ada nangat keluar. Kadang-kadang ha? ataupun kita terkena, kita jalan ke masjid kan, terkena apa nama besi kan ataupun dawai kan tangan kita berdarah. Adakah ini membatalkan wudhu di dalam pendapat mazhab ulama yang empat ini? Ha? Dia mengatakan sekiranya darah ataupun nanak tadi mengalir ke tempat yang wajib disucikan. Yang wajib disucikan di sini ialah kalau kita dalam air wudu ada enam perkara yang wajib disucikan. Tolaklah dua perkara niat kita dengan tertib. Jadi tinggal empat perkara saja. Muka kita, ubun-ubun kita, tangan kita dengan kaki kita. Ha, itu empat perkara yang wajib disucikan. Begitupun Imam Hanafi tidak mengecualikan tempat-tempat yang sunat untuk disucikan. Jadi sekiranya dia kata darah ataupun nana mengalir ke tempat-tempat yang wajib untuk disucikan dia dengan keadaan yang banyak maka itu membatalkan wuduk. Ha, contohnya kita pergi ke masjid atau kena tangan kita dawaikan dan sebagainya darah mengalir daripada tangan kita ha darah mengalir daripada tangan kita dalam keadaan yang banyak ha maka itu membatalkan wuduk tapi kalau darah itu sikit sahaja dia tidak membatalkan wuduk ha artinya kalau sikit saja darah itu dia tidak membatalkan wuduk tapi kalau banyak dia membatalkan wuduk ini dalam mazhab Imam Hanafi begitu juga dia kata kalau darah keluar daripada hidung kita kalau sekadar setau satu titik dua titik itu tidak membatalkan wuduk tapi kalau darah banyak keluar daripada hidung kita wuduk batal. Ha? Tidak diwajibkan wuduk sebab terdapat bekas darah yang diakibatkan oleh gigitan atau sesuatu atau dihasilkan daripada bersiwak. Contohnya gigi kita ni ada kesan daripada mungkin kita berus gigit ke ataupun bersiwak kan mungkin menyebabkan gigit kita berdarah berdarahnya tu tidak tidak kuat maka tidak perlu kita mengambil air wudu. teruskan sahaja teruskan sahaja jangan jadi was-was kepada kita teruskan sahaja begitu juga wuduk tidak diwajibkan dengan sebab darah yang keluar dari suatu tempat yang tidak harus disucikan tempat yang tidak harus disucikan contohnya paha kita hmm, paha kita ini kalau kita ambil ruduk dia tidak termasuk tempat yang kita sucikan ataupun betis kita ya kan ha, itu tidak termasuk di tempat yang perlu disucikan maka itu ruduk tidak batal ha, tidak batal tidak batal kita seperti darah yang keluar dari tempat luka di dalam mata ha, di dalam mata kita atau mungkin Luka mata kita keluar maka itu tidak wajib duduk. Kenapa? Sebab mata kita ini bukan termasuk tempat yang perlu kita sucikan. Begitu juga dengan di dalam telinga kita. Ha? Itu tidak payah dia kata. Tidak payah menuduk sekali lagi. Di dalam mazhab Imam Hanbali, Imam Hanbali mensyaratkan hendaklah sesuatu yang keluar itu dalam kadar yang banyak. Maksud kadar yang banyak adalah apabila kondisinya menjadi buruk menurut diri seseorang Di dalam mazhab amali Darah ataupun nanak yang keluar itu Dia dasarkan, sandarkan kepada keadaan diri seseorang Dia katakan ada seorang itu kurus ataupun gemuk Kalau seorang itu kurus Darah yang keluar daripada tubuh badannya itu dikira banyak Maka itu membatalkan duduk. Ha? maka wuduknya menjadi batal dia kata. Jika tidak dianggap banyak maka wuduknya tidak batal. Hal ini kerana Ibnu Abbas pernah berkata, perkara yang buruk itu adalah apa yang dirasakan buruk mengikut pertimbangan hatimu. Hujah bagi ulama mazhab hamali adalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Darquni <coughs> dari Tamim ad-dari yang mana apabila Nabi SAW bersabda al-wudu'u min kulli damin salin wudu' itu berlaku apabila darah mengalir uh, mengalir wudu' anda dilakukan bagi setiap darah yang mengalir ha? Huh? itu pendapat uh, ujjah yang digunakan oleh Mazhab Imam Hanafi dan mereka juga mengandalkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man qa'a aw ra'afa fi salatihi falyansarif wal yatawaddaw wa liyqni anas salatihi ma lam yatakallam dia mengatakan barang siapa yang muntah ataupun atau pun keluar darah dari hidungnya sewaktu salatnya maka hendaklah ia berhenti lalu berwudu dan menyempurnakan salatnya itu jika ia masih belum berbicara Uh, ini kamu faham gini dah katakan contohnya lah keluar darah daripada hidung kita semasa kita semayang ha? semasa kita semayang Allah Akbar keluar darah daripada hidung kita kan itu menyebabkan menyebabkan wuduk kita terbatal tapi semayang tak batal ha? wuduk batal tapi semayang tak batal jadi apa perlu kita buat kita pergi ni tempat wuduk ataupun tanas kita pergi berhenti dulu Lepas daripada itu, kita balik. Sambung yang kita tadi. Kita di rekat yang keberapa? Rekat yang kedua? Sambung rekat yang kedua. Sambung di rekat yang kedua. Ini berdasarkan kepada mazhab Imam Hanafi. Nanti kita tengok apa pendapat mazhab Imam Syafi'i dalam perkara ini. Dia katakan itu. Artinya, selagi mana kita tidak bercakap, Intinya bila kita pi tanda, pi tempat wudhu itu, dan kita balik ke tempat tempat wudhu itu, kita tidak bercakap, kan? Kita bersihkan yang kita punya darah itu, kemudian kita balik, ha, sempurnakan sembahyang kita. Kalau kita di rekat yang kedua, sempurnakan dua rakaat lagi. Kalau contohnya kita sembahyang zuhur, ha, ataupun kita sembahyang isya, ataupun kita sembahyang asar, ha, sempurnakan dua rakaat. Kalau sembahyang maghrib, kita baru satu rakaat, sempurnakan dua rakat. Ha, begitu. Ndak nah, payah kita ulang sembahyang kita. Ndak payah kita ulang sembahyang kita. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laysa fil laysa fil qudrati wala fi qudrataini min ad-dam wudun ila an yakuna damun sailan." Tidak wajib berwuduk kerana setitis atau dua titis darah, kecuali jika keadaan darah itu terus mengalir. Dalil ulama mazhab Hanbali adalah hadis yang diriwayatkan oleh Fatimah binti Abi Khubaish yang telah disebutkan menurut catatan At-Tirmizi ia merupakan pendarahan. Ayat yang dimaksudkan darah yang mengalir itu ialah pendarahan. Oleh sebab itu hendaklah kamu berwudu untuk setiap solat. artinya kalau darah yang mengalir di anggota tubuh badan kita itu merupakan satu pendarahan Maka setiap mau semayang kita wajib baru wuduk. Selain itu kerana darah adalah najis yang keluar dari badan-badan Maka dari itu ia diberi hukum sama sesuatu yang keluar daripada dua kemaluan Kadar yang sedikit dari darah tidak membatalkan wuduk Ini sudah kita bincangkan tadi Ustaz kata kalau darah sedikit sahaja wuduk tidak batal Ha, itu berdasarkan kepada mazhab Hanafi dan mazhab Hambali kerana berdasarkan mafhum kata-kata Ibn Abbas tentang darah jika ia buruk, kadarnya banyak hendaklah dia mengulangi wuduknya Ibn Umar pernah memicit jarawatnya Ibn Umar, anak kepada Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu dia pernah memicit dia punya jarawat ha? jarawat di mukanya lalu keluar darah dia terus menunaikan salat tanpa mengulangi wuh, wuduknya begitu juga dengan Ibnu Abi Alfa seorang sahabat dia memicit bisulnya dan begitulah yang dilakukan oleh orang lain selain daripada mereka berdua di dalam mazhab Imam Malik dan Syafi'i ha, ini mazhab kita Imam Malik dan Imam Syafi'i bahawa wuduk tidak batal dengan keluarnya darah Darah dan sejenisnya mereka berhujah dengan hadis yang Duretkan oleh Ibnu Abbas dia mengatakan wa Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam fa salla wa lam yatawadda wa lam yazid ala ghasli uh, Muhajamatih artinya Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam uh, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam habis Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam dia semayam tidak Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berwuduk. Artinya sebelum berbekam tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah berwuduk. Jadi lepas berbekam itu, berbekam ni kita tahu kan keluar darah. Ha keluar darah kalau kita berbekam darah-darah yang kotor tu keluar. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak berwuduk balik. Dia cuma membersihkan tempat yang di apa nama yang dibekam tu. Ha Nabi SAW cuma membersihkan tempat yang dibekam tu. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang. Hadis <coughs> riwayat Abbad bin Bashir juga mengatakan bahawa dia telah terkena panah ketika salat. Lalu dia meneruskan salatnya. Sudah tentu dia tidak menyampaikan kondisi tersebut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak diceritakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengatakan salatnya itu batal. Ini seorang sahabat. Bila seorang sahabat tadi Mungkin terkena <tuh> ni apa nama uh, dia terkena ni kilat sikit mungkin terkena panah ni terkena panah ni bukan terkena ni kilat terkena panah mungkin sikit Jadi dia punya apa nama uh, badan tu keluar darah kan dia punya badan tu keluar darah dia tidak ambil ruok dia terus sembahyang sahaja. Jadi ini membuktikan kepada kita Di dalam mazhab Imam Maliki Dan mazhab Imam Syafi'i Kan kalau keluar darah Daripada anggota tubuh badan kita Di mana-mana pun anggota tubuh badan kita Keluar darah Dalam keadaan kita sudah ambil air uduk tidak batal Uduk ha, Ini mazhab kita ha? Kita sudah ambil Uduk Kata Ustaz, kita jalan ke masjid ha? Bila jalan ke masjid Terkena sesuatu ke di anggota tubuh dan kita berdarah adakah kita perlu ambil wuduk balik bila sampai ke masjid tidak, tidak payah dalam mazhab mana mazhab Imam Malik dan mazhab Imam Syafi'i manakala di dalam mazhab Imam Hambani dan mazhab Imam Hanafi dia mentakdirkan darah yang keluar itu dalam kadar yang banyak sekiranya darah yang keluar itu dalam keadaan yang banyak maka wajib untuk seorang itu ambil air uduk sekali lagi tapi sekiranya darah itu tidak banyak sekadar satu titik, dua titik maka tidak perlu ambil uduk dia cuma bersihkan sempurnakan dia punya sembayang ha, tidak ada masalah ok ada apa yang nak ditanya? ada apa yang kita mau bincangkan? ha? Ada yang mahu dibincangkan? Ada yang dibincangkan tak? Ada? Kita teruskan. Yang seterusnya, muntah. Ini muntah. Perbezaan pendapat mengenai hal ini adalah seperti yang berlaku pada masalah darah. Ini dia kata, mengenai muntah ini... Perbezaan pendapat di kalangan ulama Ialah seperti keluar darah tadi Perbezaan tersebut terbagi kepada dua pendapat Dalam mazhab Imam Hanafi dan mazhab Imam Hanbali Ia dapat membatalkan uju uduk jika yang keluar itu sekurang kadar satu mulut penuh artinya mulut kita itu kan kita tidak dapat tutup lagi menyebabkan muntah itu keluar berhamburan muntah itu maka itu membatalkan wudu Ah, ha, dalam mazhab Imam Hanafi dan Hambali pendapat ini menurut pendapat yang asah as iaitu kadar apabila mulut tidak dapat ditutup melainkan dengan cara memaksanya Ulama mazhab Hambali mengatakan apabila muntah yang keluar terlalu banyak menurut perasaan seseorang maka ia dianggap buruk fahisyah muntah jika berupa makanan air alaqa darah buku yang keluar dari usus ataupun mira cairan empedu yang berwarna kuning ya kadang-kadang kita keluar tu ada sesuatu yang berwarna kuning ya kan dapat membatalkan wudu ha? Jadi Imam Hanafi dan Imam Hambali mengatakan Kalau muntah itu sama ada, ada air, sama ada makanan Ataupun sama ada darah yang beku Ataupun sama ada merah Maka itu dapat membatalkan wuduk. Wuduk tidak batal dengan keluar dahak Keluar dahak Dahak ini Macam sesuatu yang kita rasakan Di kerongkong kita di kerongkong kita kita merasakan macam ada suatu benda bila kita keluarkan itu tidak membatalkan wudu baik ia keluar dari usus dada ataupun kepala wudu juga tidak dalam yang ini bersihkan kita punya salam assalamualaikum Mak. baik ia, masjid di masjid macam kita sekarang ni dan syafi'i munta wajib uduk wudu tentang masuk hadis abdulkan itu bukan yang keluar tidak terhindar Nabi mengambil Lala kata Ustaz kadang-kadang dan berudu masa mungkin di anak asal tapi mufti man orang siapa itu tak ya, perlu kita sampai tentang hukum ini selepas tu dari Imam Hanafi siapa Imam Ya kan begitu saja ya, haram hukum ini kan monik dengan perempuan Ya kan dan di dalam hadis Nabi sendiri Imam Hanafi yang menikah kata Kita kan tidak ada masalah. Imam Hanafi pada waktu sudah Imam Syafi'i jadi imam, Imam Syafi'i tak asub.